Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat petang. Berdiri sebaris dengan saya adalah Datuk Dr. Rohaizat, Dr. Nohayati Rusti, Datuk Dr. Chong Chi Kiong dan juga Dr. Hisham Shah. Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 39 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya dari jangkitan Covid-19 adalah 4,210 kes, iaitu bersamaan dengan 69.3% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 1 Mei 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 69 kes baru yang telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif Covid-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,071 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan Covid-19 adalah 1,758 kes. Mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Ingin dimaklumkan bahawa daripada 69 kes baru yang dilaporkan hari ini, iaitu 12 kes adalah kes import. Ini bermakna kes penularan tempatan adalah sebanyak 57 kes. Sehingga kini seramai 37 kes positif COVID-19 sedang dirawat di unit rawatan rapi dan daripada jumlah tersebut 14 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan bahawa terdapat pertambahan 1 kes kematian. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 103 kes, iaitu bersamaan dengan 1.69% daripada jumlah keseluruhan kes. Kes kematian ke-103 iaitu kes 5,441 merupakan lelaki warga negara Malaysia berumur 66 tahun dan mempunyai latar belakang penyakit barah. Beliau mempunyai sejarah kontak rapat dengan kes positif COVID-19 iaitu kes 4,818. Beliau telah dirawat di Hospital Kuala Lumpur pada 14 April 2020 dan disahkan meninggal dunia pada 30 April 2020 jam 4 petang. Kementerian Kesihatan mengucapkan takziah kepada ahli keluarga beliau. Sempena Hari Pekerja pada hari ini iaitu 1 Mei 2020, Kementerian Kesihatan Malaysia ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan Selamat Hari Pekerja kepada semua pekerja di Malaysia, khususnya semua petugas-petugas perubatan dan kesihatan, terutamanya mereka daripada barisan hadapan, sama ada sektor kerajaan, swasta, sukarelawan dan juga badan bukan kerajaan. Begitu juga petugas-petugas di belakang tabir yang sememangnya memainkan peranan yang penting sebagai tulang belakang dalam memastikan kesiapsiagaan dan kelancaran respon di lampangan. Kementerian Kesihatan Malaysia turut mengambil kesempatan ini untuk menghargai semua petugas daripada pelbagai agensi yang telah bekerja keras terlibat secara langsung ataupun tidak langsung dalam membantu Kementerian Kesihatan Malaysia menangani penularan jangkitan COVID-19 di Malaysia. Sesungguhnya kesihatan adalah tanggungjawab kita bersama. Pandemik COVID-19 ini telah menyaksikan kesatuan semua rakyat Malaysia, pelbagai sektor dan juga agensi dalam memainkan peranan masing-masing untuk sama-sama membendung wabak COVID-19 di Malaysia. Pada hari ini, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengumumkan bahawa kini Malaysia akan membuka semula beberapa sektor ekonomi secara berhati-hati dan terkawal, tertakluk kepada syarat-syarat dan standard operating procedure yang ditetapkan oleh pihak berkuasa. Kementerian Kesihatan menyambut baik pengumuman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang menekankan mengenai pematuhan kepada SOP yang ditetapkan, iaitu antara lain termasuklah yang pertama, amalan jarak sosial yang selamat iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Yang kedua, kerap mencuci tangan dengan air dan sabun ataupun menggunakan sanitizer.
Yang ketiga, menggunakan topeng muka dan hidung. Yang keempat, saringan kesihatan di pintu masuk premis. Yang kelima, keutamaan melindungi kumpulan berisiko seperti kanak-kanak, bayi, warga emas dan OKU. Yang keenam, individu tidak sihat dan bergejala dikehendaki segera menjalani pemeriksaan kesihatan. Yang ketujuh, bilangan penumpang dalam kenderaan awam perlu mengambil kira penjarakan sosial. Dan yang ke-8, menggalakkan transaksi secara atas talian. Dan yang ke-9, melaporkan segera kepada Jabatan Kesihatan jika terdapat maklumat mengenai jangkitan COVID-19. Yang amat berhormat Perdana Menteri juga menekankan bahawa perhimpunan ramai dan aktiviti yang mendedahkan orang ramai kepada risiko jangkitan wabak COVID-19 adalah masih tidak dibenarkan. Semua majikan dan warga pekerja adalah dinasihatkan untuk membiasakan dan mempraktikkan norma baru dalam kehidupan dan cara kerja bagi memastikan penularan jangkitan COVID-19 dapat terus dibendung. Ini adalah amat penting sekali agar semua usaha yang telah dijalankan selama ini akan memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 adalah terus berkesan. Kementerian Kesihatan akan terus memantau kejadian jangkitan COVID-19 di Malaysia dan penduduk Malaysia dinasihatkan untuk kekal duduk di rumah dan hanya keluar rumah untuk urusan-urusan yang perlu sahaja. Teruskan amalkan kebersihan yang tinggi seperti kerap membasuh tangan dengan air dan sabun dan amalkan jarak sosial yang selamat iaitu sekurang-kurangnya 1 meter. Ini penting dalam memutuskan rantaian penularan COVID-19 dalam masyarakat. Kementerian Kesihatan Malaysia akan terus memantau perkembangan kejadian jangkitan ini melalui maklumat yang diperolehi daripada pihak Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Orang ramai akan sentiasa dimaklumkan sebarang perkembangan terkini mengenainya. Begitu juga Kementerian Kesihatan akan memastikan langkah-langkah pencegahan dan kawalan yang sewajarnya dilaksanakan secara berterusan. Seterusnya, saya ingin memaklumkan laporan kluster COVID-19 di Malaysia sehingga 1 Mei 2020. Lokaliti Menara Plaza City 1 tiada pertambahan kes baru, kekal dengan jumlah kes positif 55 yang mana melibatkan bukan warga negara 41 kes dengan 1 kes kematian bukan warga negara. Lokaliti Selangor Mansion juga tiada kes baru yang dilaporkan dan jumlah kes positif kekal 168 kes dan bukan warga negara ialah 151 kes. Lokaliti Malayan Mansion juga tiada kes baru dilaporkan, kekal 12 kes dan 10 kes ialah bukan warga negara. Lokaliti Kampung Sungai Lui tiada tambahan kes, kekal 158 kes. Pusat Bandar Utara dan sekitar Pasar Borong ada pertambahan 3 kes menjadikan jumlah keseluruhan 86 kes yang mana 19 adalah di luar kawasan PKPD dan bukan warga negara terlibat adalah 62 dengan 1 kematian bukan warga negara. Lokaliti Selayang Baru ada pertambahan 17 kes baru menjadikan jumlah 28 kes di mana melibatkan bukan warga negara sebanyak 14 kes. Laporan kluster perhimpunan di Masjid Seri Petaling, setakat ini bilangan sampel yang diambil adalah 33,803 kes dan bilangan kes yang positif ialah 2,179 kes, bertambahan 4 kes dibandingkan dengan semalam. Ia melibatkan 5 generasi. Ingin dimaklumkan juga daripada 322 sekolah tahfiz dan madrasah telah dikenal pasti 15,423 pelajar, guru dan kaki tangan. Pun begitu, 7,611 telah disaring dan diuji, iaitu lebih kurang 49%. Mereka yang positif adalah 373 kes bersamaan dengan 4.9%. Seterusnya, laporan kluster COVID-19 yang aktif di Malaysia.
iaitu yang pertama, kluster Pasentran ada pertambahan 5 kes menjadikan jumlah kes adalah 169. Kluster Pasar Coket ada pertambahan 1 kes menjadikan jumlah 12 kes. Kluster Persidangan Gereja tiada pertambahan. Kluster Majlis Perkahwinan Bandar Baru tiada pertambahan. Kluster Sedayan tiada pertambahan. Lain-lain kluster juga tiada pertambahan kes. Laporan warga negara Malaysia yang pulang ke negara adalah pertambahan 12 kes, iaitu menjadikan jumlah 263 kes. Jumlah mereka yang dikuarantin sejak 3 April adalah 25,031 dan jumlah mereka yang telah selesai kuarantin untuk tempoh 14 hari ialah 11,119 dan 12 kes adalah pertambahan untuk hari ini menjadikan jumlah 263 kes, iaitu kes import. Seterusnya dimaklumkan kapasiti harian makmal, iaitu kapasiti harian makmal kita ialah 16,635 sampel yang dapat dilaksanakan dalam tempoh sehari. Dan kita telah laksanakan semalam 14,544 sampel, iaitu 87% pada kapasiti sebenarnya. Dan saya buka kepada apa-apa pertanyaan, silakan. Okey, Datuk Fabian daripada RTM. Mengenai pengumuman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin tadi berkenaan pembukaan semula sektor ekonomi bermula Isnin ini, bagaimana MOH nak pastikan kawalan dan pemantauan kerana orang akan guna alasan pergi kerja tapi pergi melepak sebab restoran pun dah boleh dibuka, dan adakah KKM akan meletakkan pegawai untuk tujuan pemantauan? Dan soalan yang kedua, jika sekiranya selepas ini jumlah kes meningkat secara mendadak, bagaimana KKM nak menanganinya? Terima kasih. Okey, terima kasih. Kita lihat pada 6 kriteria yang telah disarankan oleh Pertubuhan Kesihatan Sedunia. Jadi yang pertama ialah kawalan sempadan masih dikekalkan dan diperketatkan kawalan sempadan dibandingkan dengan negara lain bila mereka memberi kelonggaran ataupun hentikan PKP, kawalan sempadan juga dihentikan. Jadi kita kekalkan dan perketatkan kawalan sempadan. Yang kedua, kita melihat pada kes PKP ini, matlamat utama PKP ialah untuk melandaikan lengkup tersebut. Jadi kita lihat pada 14 April kita berjaya untuk melandaikan lengkup tersebut, dan hari ini kes adalah terkawal dan juga kita mendapati ada 2 angka kes yang telah dilaporkan sejak seminggu lalu. Jadi berarti kita berjaya untuk melandaikan lengkup kes-kes yang dan kita berjaya untuk elakkan daripada peningkatan kes secara mendadak. Ini bermaksud hospital kita ataupun fasilitis Kementerian Kesihatan kita dapat kawal dan memberi perkhidmatan rawatan yang terbaik kepada pesakit. Jadi tiada kes mendadak. Dan kalau kita lihat kalau fasilitis Kementerian Kesihatan, penggunaan katil ada kurang pada 30%. Dan juga penggunaan ICU setakat hari ini pun kita lihat adalah kurang, iaitu kalau penggunaan ICU dan juga ventilator di hospital. Dan kemampuan ventilator sekarang ni kita guna hari ini kurang, iaitu kalau kita bandingkan dengan kemampuan kita untuk kes-kes COVID adalah 1054 ventilator. Jadi kapasiti kita masih ada, dan juga peningkatan kes untuk ujian makmal untuk kes-kes COVID. Yang ini yang isu yang ketiga lah. Jadi kita lihat yang pertama kawalan, yang kedua kawalan sempadan, yang ketiga kes makin menurun, dan juga fasilitis Kementerian Kesihatan kita ada kemampuan.
Yang keempat ialah kata kita lihat kepada komuniti ataupun golongan yang kita perlu lindungi. Contohnya mereka warga emas, kanak-kanak, OKU dan sebagainya. Jadi kita melaksanakan tindakan bersama dengan kementerian yang lain untuk memastikan kita melindungi golongan-golongan yang berisiko. Yang keempat, yang kelima ialah yang penting ialah untuk kita sama-sama menjayakan kita dalam buka sektor ekonomi dan kita perlu kekalkan iaitu amalan kita, jadi sejarakan sosial dan juga tiada perhimpunan dan menjaga kebersihan diri kita iaitu sentiasa membasuh tangan menggunakan sanitizer ataupun air dan sabun. Yang keenam ialah kita memberi penekanan kepada pemekasaan dalam komuniti untuk melaksanakan tindakan-tindakan kita mengikut SOP yang telah ada. Jadi kita akan memberikan tanggungjawab bersama ni kepada mereka yang berkuasa. Contohnya kalau di kilang, mereka yang berkuasa ialah mereka kena pastikan mengikut SOP kita. Dari masa ke semasa kita akan memantau dari segi penguatkuasaan dan penguatkuasaan akan dipastikan oleh contohnya kalau restoran bawa PBT dan sebagainya. Jadi kita akan lihat pada penguatkuasaan pada setiap agensi dan juga kementerian yang melaksanakan tersebut. Yang pasti mereka kena patuh kepada SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan. Kalau mereka tidak patuh, jadi kita akan lihat tindakan kita. Kalau ada kes, contohnya penularan kes di suatu kawasan ataupun satu lokaliti, kita akan menjalankan EMCO, iaitu kita akan tutup kawasan tersebut dan kita akan laksanakan saringan dan kita pasti akan mengasingkan mereka yang positif dan juga kuarantinkan mereka yang ada close contact di lokaliti tersebut, sama ada di satu kilang ataupun sebagainya. Jadi itulah cara kita untuk kita lihat bagaimana kita dapat memantau dan juga mengambil tindakan yang seterusnya. Hi Datuk, for those going back to Sarawak from Semenanjung, are they required to undergo 14 days quarantine? Yes, they are. Those who are going back to Sabah and Sarawak, they still require to be quarantined for 14 days. The reason being is that it's better for them to quarantine in Kuching or in KK. Otherwise, if they return back to the rural areas, the health facilities are not there. If they develop any signs or symptoms, etc. So they still need to be quarantined for 14 days. Likewise, those coming back to our country, warga negara Malaysia, for example, our citizen, they also need to be quarantined for 14 days. And we also will swab them. And you can see that the positivity cases that we have detected, 263 until today. Two questions. First question, on the SOP today that the Prime Minister and the MKN announced for all the different sectors, were those on the advice of the Health Ministry? That's the first question. Second question, on the raids that are currently happening in Selangor Mansion, Malayan Mansion, and also Masjid India area, how would this affect the ministry's, the health ministry's intention to do mass testing in this area, and also if possible detention centers, how would this affect it as well? Thank you. Okay, thank you very much. The decision is collective. Basically, Ministry of Health will provide the advisory. And unlike in the first phase, unlike during the peak of the cases that we have, so we were a bit concerned because at that point of time, a few weeks ago, we were a little bit concerned because there were exponential increase. So we are not sure about the surge, and that's the reason why we asked for a delay for a week. But now it's clear that we are in a recovery phase. So hopefully we will continue to do what we can to improve the situation further. So, and this is the advisory that we have, because in WHO, for example, before they consider a state of emergency, the public health emergency of international concern, before declaration been made, they take into the three most important factors. Factor number one is the fatality of the infection. If the fatality is very high, then they have to declare it as soon as, take into consideration. Factor number two is infectivity, the spread.
And the third factor is actually economic and socio-economic. Now, if you were to look into our first wave, during our first wave, there's no disruption in economy as well as the social. But we did our active case detection and public health action, and we managed to condone the disease, and basically all the 22 patients that we have been discharged. So we have done the early containment and late containment phase. But now the response is we have to look into strike the right balance between life and livelihood. And we have done MCO 1, 2, and 3. And MCO 1, 2, and 3 have helped us to flatten the curve. So the intention and objective of MCO is basically to flatten the curve. And we have achieved that. Now is the next phase now. Next phase is that to manage the virus in our community. And with this reason why we make sure that every sector will have to comply with the SOP. And we sat down with every sector and we advise them in terms of to come up with the SOP. So SOP is very clear, and most important is to comply with the SOP. If they do not comply with the SOP, then we will close the locality or even the premise. More importantly, I think is that if there's an outbreak or even case detected in the locality or in the premise, we will continue to take public health action and part of the EMCO. And EMCO, we come in, we lock down the area, we screen everyone, and then we identify those positive will be admitted to the hospital, negative will be quarantined, for example. So this is the action plan that we have in place. Nonetheless, public gathering is still prohibited. So we are not encouraging public gathering at this point of time. And more important is, I think the success is the public is practicing social distancing. If we can practice social distancing and in public, we are encouraged to wear a mask as well as maintain a good personal hygiene, I think that's the way to go. So we need to manage the virus in the community. And when we look into our surveillance, as compared to the first week of April, our surveillance shows that detection of COVID in Aili and Sari is decreasing. So that is another indicator that we are looking into it. Nonetheless, we are going to increase our surveillance in the whole country and make sure that we can actually contain the virus. And the second question with regards to, in terms of the non-documented migrants, right? So now we went to the area. That means action been done that we went to the area and we enhanced MCO in that area. So we have to take action. Those documented, not an issue. Those non-documented migrant, that is actually under the purview of Ministry of Internal Affairs. So I think that is unlike they coming to us. If they're coming to us, then our job in the Ministry of Health to make sure that whether documented, non-documented, or our citizen, they are not infected. So we locked down the area and then we did the test for all of them and make sure they are not infected with COVID-19. So that is the responsibility of the Ministry of Health. Other than that is the responsibility under the KDN Immigration Department. Just a follow-up on that. Sorry, just a follow-up on that. But currently what they're doing in that area, will this affect the ministry's work in testing or detecting cases there? So we empower the public as well. If there is undocumented migrant, in the first place, if there's undocumented migrant, our job is to make sure that they are not infected. So whether they comply or not, that's different matter altogether under a different ministry. So our job is make sure that whether in prison, whether in the containment center, etc., they are free from COVID-19 infection. I'm from Singapore. I'm just raising a question regarding the Chinese medical team. You just had the exit conference with them today. As Malaysia is moving to reopen the economy, how much have you been looking into China's experience in doing that? Because earlier you mentioned that China's experience has been helpful to Malaysia in the sense that in policy and action plan that China has been encountering the
the pandemic earlier than Malaysia and then progressing earlier. So yeah, that's the one. Okay, thank you very much for the question. So we did have an exit conference with the team from China. And indeed, we have 13 visit to the hospital and engagement conferences, teleconferences with our staff all over the country. And indeed, we benefited. It's a mutual benefit from both sides. And first, I will look into the policy and action plan. So, in line with what they have done. In fact, they were impressed with what we have actually put in place. We were the first, and we were fast in terms of our action with regards to MCO. And according to them, MCO works well with us. And today you can see the outcomes of the MCO. So policy-wise, I think we are learning from them because they are ahead of us, 2 months ahead of us. And second is also we look into technical aspect, whereby, for example, the lab, we are looking into in terms of the testing, and they did mention not to rely too much on rapid test kit. So the gold standard is still RT-PCR, for example. So a lot of technology, I think we have actually discussed with them and benefited our staff. And also we look into our hospital and the services in the hospital. They visited our hospital and they are quite impressed with what we have. And this is something that they did not expect, that we are well prepared in that sense, whereby we have 7 COVID hospitals, whereby with this 7 hospitals, our resources is basically focused into this 7 in terms of human resource, facilities, and etc. By doing so, we have optimized and maximized our capacity in terms of human resource, in terms of facilities, and also mobilized and deployed exactly what they did in Wuhan, for example. Those actually out of Wuhan, the medical staff were deployed to Wuhan. So this is exactly what we did as well. We deploy those from the green zone, coming to Klang Valley, for example, to help us in the 7 COVID hospital. So more importantly is that we plan well, we plan early, and we take action. And this today, because of that, we can see good results in terms of response. So it gives us a confidence in that sense that we are doing the right thing, exactly what they did. And they did emphasize to us that we need to protect the border. Border control must be there. So this is what we are doing. Unlike some other countries, when they lift the MCO, everything, including the border control. So today we have eased the restriction as well as a little conditional MCO, but we strengthen our border control. So I think it's very important for us to continue to strengthen our border control. Those coming back or those coming into country must be quarantined for 2 weeks, and we swap them. So that's the enhancement of our border control. So I think this is a very mutual benefit for both countries. Boleh tak beritahu berapa ramai traders dari pasar Bahau, pasar Taman Megah dan pasar Jalan Osman yang telah disaring, dan berapa ramai juga yang mungkin ada jangkitan? Setakat ni kalau kita lihat tadi yang nombor 5 kan, kalau kita lihat ada pertambahan setakat ni ialah kalau kita lihat Pasar Borong ada 86 kes, di mana 19 kes adalah di luar kawasan PKPD. Jadi saringan telah dilaksanakan. Kes yang positif contohnya di Bahau, di Taman Mega dan juga di Jalan Osman, Pasar Jalan Osman, kita telah ambil tindakan dan kita akan buat saringan, dan juga enyah cemar di kawasan di pasar tersebut. Dan hari ini adalah positif adalah 3 kes, di mana 2 melibatkan luar kawasan Pasar Borong Kuala Lumpur. Jadi ada kes dari situ, dan sekarang ni tindakan sedang diambil dan siasatan masih dijalankan, iaitu close contact kepada keluarga dan close contact kepada peniaga di pasar tersebut. Jadi masih berterusan. Jadi data yang kita ada sekarang ni tak komplit lagi lah. Jadi mungkin kita akan tunggu lagi 2-3 hari untuk kita laksanakan semua tindakan-tindakan active case detection kita di pasar tersebut, dan baru kita boleh dapat case yang positif dan berapa mereka yang jumlah yang telah disaring dan sebagainya. Ongoing lagi, data dia masih berterusan lagi. Baik,
Datuk, soalan ada dua di sini. Soalan pertama berkenaan dengan kes hari ini, berapa kalau dimaklumkan tadi kes pulih lebih rendah berbanding dengan kes baru. Jadi apa komen daripada KKM? Adakah kita lihat ianya berjaya setakat ini untuk melonggarkan beberapa sektor ekonomi? Yang kedua adalah hari ini juga Perdana Menteri meminta rakyat untuk memakai topeng atau penutup mulut dan hidung. Jadi adakah itu satu guidelines baru atau garis panduan baru daripada KKM supaya rakyat memakai penutup hidung dan mulut seperti sebelum ini KKM hanya menggalakkan kita memakai? Okey, terima kasih. Kalau kita lihat sekarang ni, keboleh jangkitan kes kita ada 1,758 dan kita dah masukkan mereka ke ward dan diasingkan dan beri rawatan, dan untuk mereka sembuh mengambil masa lebih kurang 14 hari. Jadi kita tunggu mereka sembuh. Kalau mereka sembuh, kita akan discharge. Iaitu kalau kita ambil ujian yang terakhir negatif, barulah kita dischargekan pesakit tersebut. Hari ini kita discharge hanya 39 kes saja hari ini. Berbanding dengan kes yang dilaporkan ialah 69 kes, di mana 12 adalah kes import. Jadi penularan tempatan adalah kes iaitu 57 kes. Jadi kalau kita kena lihat mereka yang discharge, kalau discharge lebih tinggi dan juga kes lebih rendah, jadi keboleh jangkitan kes akan berkurangan. Setakat ini masih dalam 1,758 kes. Soalan kedua? Jadi walaupun Pertubuhan Kesihatan Sedunia telah memaklumkan iaitu penggunaan topeng muka dan hidung hanya untuk mereka yang bergejala dan mereka yang di tempat awam, contohnya bila banyak berurusan dengan orang awam, mereka perlu memakai topeng muka dan hidung, dan juga untuk barisan hadapan iaitu healthcare workers dah. Jadi mereka digalakkan mesti pakai topeng muka. Tetapi sekarang ni kita hanya menggalakkan orang awam untuk pakai topeng muka dan hidung. Jadi kalau mereka perlu keluar daripada rumah dan juga di tempat awam, mereka digalakkan untuk memakai topeng muka dan hidung. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.